Hari ni kita jalan-jalan dekat Pasar Tani Pendang. Pernah mai sekali hari tu, lama dah tak mai. Kita tengok apa yang ada. Kena stok barang-barang makanan, barang-barang dapur untuk seminggu. Gerai nasi, nasi lemak. Arah ni arah, pagi ni RM3 eh? Macam-macam jual ni, barang-barang makanan kering. Sini market santan. Sat pergi belah balik, Sat pergi. Habis pula. Ni isi. Boleh juga kita. Dua kertas, dua kertas. Rian bang, tak payah makan pulut ni. Siap pulut dah. Berapa ringgit ni? 12. Ui, sedapnya. Okay, banyak roti. Chicken ball. Chicken ball. RM5. Tu apa dah? Ni sini satu lagi. Boleh lah nak buah sim pun. Timun tu satu, timun tu. Bagi RM2 ni. Dodoi. Dodoi. Berapa ni? Dodoi gula kampung masuk udah pusing tak tahu. Dia nak beli terus. Satu berapa ni? Sama semua. Besar 12 sama. Besar dekat sini je. Lepas tidur sana. Kayan, kayan. Abang beli apa? Kafeta. Sedap tak bang? Sedap. Stokin banyak. Reflexology. Lamin ni suka. Bukit. RM5 eh? RM20. Aku dah lagi. Kau nak balik kampung. Kau balik sini kau. Oh, pisau elok. Balik. Apa balik berapa? Kecil ke besar? Kecil-kecil. RM3 ni. RM3. Bagi 3 dah. Ini elok. Beli dah tu ni. Saja nak tanya berapa ringgit ni? Yang tu 28 ke 5 ke. Oh, lah mahal dah no. Lah mahal dah. Ya, ha? Tak apa, beli dah kat sini ya. Dekat nak tu. Beli kita jalan-jalan Pasar Tani. Kecohnya. Macam mana ni ayam? Ni bagus ni untuk exercise. Berjalan sambil-sambil exercise. Ulam-ulaman. Serai berapa ni? RM2. Mai 3. Bagi 2, 1. 1 dah. Bagi tak ada kewek ni. Bagi tak ni, bagi jugalah. Mai dua. Dua. Pucuk mana apa? Asasin kan? Ambil. Susah jumpa ni. Tu lah buah telefon ni. Ambil. Ni nak dua ni? Satu dah. Tak usah lah. Tak ambil satu meja semua. Ni apa dia ni? Tu pekasar kebun. Oh, makan dah kata ni. Buat lelaki yang telefon tu. Cok beneram lagi. Sini banyak betul cok beneram. Tadi cari cok beneram payah sangat. Main belah-belah kampung ni baru banyak.
Nak cok kodok, cok pisang. Ui, sedapnya cok kodok, cok pisang. Oh, nak jalan ni. Allah, ikan kering. Lepas tu beli tak buat gula lagi. Elok-eloknya, ya Allah. Dan nasi ayam sedap ni. Mungkin ambil lebih ni nak buat soto. Okey. Okey, bagi RM1. Mi tu mi Melayu kan? Melayu. Bagi dua. Dua bungkus. Ni baru ikan. Ikan, mai dah ikan. Oh, cantik ni ikan. Bagi dua. Lacan ada dua. Tak senyum pun. Udang apa ni? Udang. Udang udang, udang pun ni. Kalau 5 ringgit. Udang kerang satu. Udang ni. Udang saya ambil satu dah ni. 60 ringgit, dalam 60 ringgit. Ah, rasa nak beli bawang ni. Okey, bawang. Baru-baru. Sotong bawang. Tapi seko. Saya duduk belakang tu berhati je lah semua nak ni. Baiklah, dua pinggan lima belas sikap semua. Kasih akan, kasih akan. Semua orang boleh pilih. Dua pinggan lima belas sikap. Terima kasih. Sikap semua lah, sikap pening dua pinggan lima belas. Sedapnya bawang. Main satu? Satu apa tu? RM4 lah. RM3, RM5. Oh, cabai dia eloknya. Bisa sepinggan berapa? RM5 tak ada 3 tu. 6. Tai. Ingat dah.
Berapa ringgit? Adik, pulut derian kalau buka dalam ni boleh? Tak boleh? Boleh tak? Boleh lah ni nak ambil derian ni sama. Ini satu adik. Ambil satu. Arah, nak kek buat ni kek ni dah Arah pakai batik. Tajam ke main? Dua belah nak? Ya. Dua ada nak. Amin. Sama kau pun. Jom.